Sebelum kita pergi lebih lanjut lagi, kita sekarang masih lagi membicarakan tentang topik jam pembelajaran pelajar ataupun student learning time SLT. Silakan Dr. Amir. Okay. Um, terima kasih Dr. Zaryat. Um, Jadi dari sesi pagi tadi, um, lebih kepada penerangan berkenaan dengan uh, jumlah jam pembelajaran pelajar Um, secara praktiknya Saya ingat sebab kita ni pun dah mencecah um, Waktu tengah hari Jadi masing-masing pun mungkin perlu Grab uh, Tenaga semula Jadi um, Untuk secara praktikal bagaimana kita nak mengagihkan uh, Jam pembelajaran pelajar So <coughs> Basically daripada kita dah menetapkan PO Kita dah tetapkan PO Kita dah Haa um, senaraikan kursus-kursus yang terlibat dalam kurikulum yang dibangunkan ataupun yang disemak semula. Um POPO -PO yang dipadankan kepada kursus uh, saya akan dedahkan dulu bagaimana kita ingin mengagihkan jam-jam um, pembelajaran ke dalam kursus terlebih dahulu sebelum saya maju kepada kaedah kita nak bangunkan rangka uh, hasil pembelajaran kursus. Okay. Jadi um, kebiasaan, kebiasaan um, kita hanya ber, menumpukan kepada jam pembelajaran bersemuka yang terkandung di dalam rangka kursus kita, iaitu jam pembelajaran kuliah dan juga jam pembelajaran amali. Tetapi hanya terhad kepada jam pembelajaran bersemuka. Jadi kalau bagi yang kursus tiga kredit, sebagai contoh dua campur satu, jadi Jam pembelajaran kuliah berjumlah sebanyak 28 jam dan amali sebanyak 42 jam. Jadi selebihnya dalam 50 jam tu kita akan agihkan suatu buat rancangan pengajaran. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan-puan um, dapat capture bahawa dalam jadual jam pembelajaran pelajar, okay, um, yang terkandung di dalam dokumen semakan maupun pembangunan do, uh, program akademik baru. Um, setiap kursus yang tersenarai perlu diagihkan jam pembelajaran supaya kita dapat jam pembelajaran secara keseluruhan. Dan akhirnya dapat kita mengira berapa jam kredit uh, minimum bergraduat sebenarnya bagi setiap program. Jadi untuk petang ini, saya akan dedahkan keadaan bagaimana kita nak tentukan jumlah jam pembelajaran yang sebenar bagi daripada kursus kita. Dan apabila kita aplikasikan uh, konsep tersebut kepada keseluruhan kursus maka kita boleh um, membangunkan kurikulum kita yang baru ataupun yang saya makan semula secara menyeluruh. Okay. So <coughs> daripada okay, daripada topik okay, setiap kursus okay, um, untuk makluman minimum 8 topik up to topik yang ke-12. Okay. Kalau nak lebih pun tak apa tapi make sure relevant lah. Okay, make sure relevant. So, sebagai contoh. Okay, sebagai contoh kita ada topik yang pertama, yang kedua, ketiga, empat, lima, enam, tujuh dan lapan. Dan setiap topik akan mengandungi sub-sub topik yang pelbagai. Ada topik yang mungkin memiliki dua sub-topik, ada topik yang memiliki lebih daripada dua. Jadi, Selama ini pemberatan kita tertumpu kepada um, kedalaman topik. Okay, kedalaman topik. Saya nak dedahkan bagaimana kita nak um, mengagihkan jam itu berdasarkan kepada um, pemberat hasil pembelajaran. Okay, andainya, okay, andainya kursus ini, contoh yang saya berikan ini, kursus ini mengandungi hasil pembelajaran yang um, merangkumi uh, C4, okay, C4, uh, CTPS dan juga um, amali on P4. Okay. Dan kemahiran insaniah yang terlibat kemungkinan um, CS sebagai contoh. Okay. So pada topik pertama, okay, topik pertama yang kita tekankan topik uh, hasil pembelajaran topik adalah sehingga C2. Okay, anda kata sehingga C2 So jam kuliah mungkin kita boleh buat satu hingga dua jam. Okay. Jika perlukan amali, so kat bawah ni, contohlah ini saya guna tak ada standard. Apa-apa standard tak ada. Ini just um, secara sendiri, tuan-tuan dan perempuan bagaimana nak bantu tuan-tuan dan perempuan. Macam mana kita nak agihkan jam tu. Okay. So yang Pak Amali dan yang first ni kuliah. Jadi K merujuk kepada kuliah, A amali, S ni studio bagi mana-mana program yang ada studio. So, bawah bahagian tidak bersemuka ni, kalau rujuk kepada jadual jam pembelajaran pelajar tu, dia ada part yang pembelajaran tidak bersemuka yang guided learning tu. Okay, so ada yang e-learning and then ada yang untuk tugasan, okay. Kemudian ada pecahan untuk pembelajaran kendiri yang lebih menjurus kepada ulang kaji, mungkin information searching ataupun aa, persediaan penilaian, jam penilaian formal dan juga total keseluruhan. Jadi bagaimana kita nak tubulatkan kan tu supaya total aa, jam pembelajaran yang akhir tu akan jadi 120 atau 124 jam, Okay? Itu adalah bergantung bagaimana kita pecahkan ataupun agihkan jam tersebut. So, sebagai contoh, topik yang pertama, outcome topik tersebut kita nak dedahkan ke pelajar sehingga aras memahami. Okay, aras memahami. So, satu hingga dua jam mungkin support dengan e-PDP sebagai kaedah pembelajaran tidak bersemuka selama satu jam. Mungkin aa, sedikit tugasan ringkas selama satu jam. Ulang kaji Sekiranya jam kuliah satu jam, so ulang kaji boleh up to dua jam. Okay. So satu hingga dua jam. Penilaian, uh, persediaan penilaian kita boleh buat dalam satu jam. So penilaian untuk topik ini sama ada kita nak buat by topik ataupun secara kolektif. Okay. Kemudian katalah ini saya set sebagai satu jam. Satu jam a 2 jam ulang kaji so total bagi topik yang pertama adalah sebanyak 6 jam okey 6 jam and then topik yang kedua saya nak tingkatkan sehingga C3 jumlah kuliah sebanyak 2 jam PDP sebanyak 1 tas banyak 2 ulang kaji sebanyak 2 persediaan penilaian sebanyak 1 And then yang ketiga, saya tingkatkan sehingga C4 ada elemen CTPS. Okay, ada um, outcome CTPS. Jadi kuliah ditingkatkan sebab level makin tinggi. Kuliah saya buat 3 jam. Okay, tiga jam ini merangkumi TCL dan juga SCL. Okay, SCL. So nanti dalam jadual yang sebetulnya, tuan-tuan dan puan-puan boleh pecahkanlah by SCL berapa jam, TCL berapa jam. So saya perlukan 3 jam untuk pembelajaran bersemuka. Untuk task saya set lebih kurang 5 jam. Kenapa? Sebab ada CTPS. Okay. Jadi saya nak buat dalam bentuk uh, case study for example. So 5 jam, ulang kaji sebanyak 3 jam, persidangan penilaian 2 jam. Okay. Jadi total topik yang kedua sebanyak 228 yang topik ketiga sebanyak apa tu 13 okey dan yang seterusnya konsep yang sama jadi apa yang saya tunjukkan di sini adalah bagaimana kita nak agihkan jam pembelajaran tu berdasarkan hasil pembelajaran okey bukan kepada pemberat topik kalau kita masih lagi rujuk kepada pemberat topik So maksudnya kita masih lagi dalam Fasa content based Education. Sekiranya Kita nak swift kepada outcome Based education, sepatutnya Kita rangkakan uh, Kursus Pembelajaran dan kursus kita Berdasarkan kepada outcome Yang terlibat di dalam kursus Dan juga di dalam Topik. So apa yang saya senaraikan ni adalah Berdasarkan topik Kursus saya, contohlah Kursus ini simpat P4 CTPS dan juga CS yang terlibat dalam rangka kursus. So terdapat PO1, ada PO2, PO3 dan juga PO4. Okay. So and then topik yang keempat sebagai contoh ada C4 ada CS. Sebagai contoh. Okay. jadi kuliah sebanyak 3 jam juga and then PDP ada satu Tas ni saya ada buat tugasan yang memerlukan pelajar-pelajar untuk berkomunikasi selama 3 jam dalam bentuk mini forum. Okey, dalam bentuk mini forum sama ada secara bersemuka ataupun secara online. Okey. And then ulang kaji sebanyak 3 jam persediaan penilaian katakanlah sebagai 1 jam. Okay, jadi jumlah keseluruhan bagi topik yang keempat sebanyak 12 jam, 11 jam. Okay. Jadi jam yang terkumpul, okay, jam yang terkumpul untuk uh, topik bawah kuliah. Okay. Topik bawah kuliah jumlah dia besar kat sini. Okay. And then kalau katakan kelas tersebut, kursus tersebut adalah 2 plus 1. So make sure total di sini adalah sebanyak 28. Okey, 28 jam. Right? Kemudian untuk topik amali, perkara yang sama juga. Okey, ada pecahan topik daripada 1 hingga 8 minimum 8. Okey. So, untuk jumlah amali total kalau katakan plus 1 kau okay, total di bawah sebanyak 42. Ini yang bersemuka. Okey, 28 bersemuka kuliah, 42 jam bersemuka amali. So, kaedah pengagihan jam, okey contoh amali yang pertama 3, amali yang kedua 6, amali yang ketiga 9, sampailah cukup 42. Okey, sampai cukup 42. Itu jam bersemuka bagi amali. Kemudian sekiranya ada tugasan-tugasan tambahan daripada amali, tuan-tuan dan puan-puan boleh agihkan dekat pembelajaran tak bersemuka. Sebagai contoh, untuk amali pertama saya, saya nak dedahkan pelajar supaya kenal permukaan-permukaan di blok kayu. Jadi dia memerlukan sekurang-kurangnya satu jam untuk dia boleh melakar dan mengenal kayu-kayu permukaan yang terdapat pada kayu. Okay. Jadi untuk ulang kaji satu jam kalau perlu. Okay. And then persediaan penilaian. Biasanya saya buat penilaian terus. Sewaktu masuk minggu yang seterusnya sebelum mula kelas. Saya nak make sure student faham atau tidak. So buatlah kat sini dalam satu. Okay. So total untuk amali pun. Bila kita campur yang bersemuka dengan yang tak bersemuka kendiri. So dia akan jadi lebih kurang berapa ni 3116 okey katalah 6 so yang penilaian untuk setiap topik kalau tuan-tuan dan puan-puan nak lamkan keseluruhan topik kepada jumlah jam penilaian katalah penilaian formal untuk topik 1 hingga 8 daripada minggu 1 hingga minggu 14 adalah selama 2 jam sebagai contoh then dan untuk amali selama 1 jam Okay, so penilaian formal ada lebih kurang 3 jam dalam tempoh minggu 1 hingga 14. Tak campur dengan penilaian akhir yang di luar minggu 14 tu. So. Okay. so yang amali pertama anda katanya 4 P3. And then amali yang kedua P4. Amali ketiga P4. So pemberatan daripada hasil pembelajaran tu yang boleh pandu kita bagaimana kita nak allocate jam. Kadang-kadang tu topik sat topiknya banyak. Okey, ada setengah-setengah case -setengah topik merangkumi sat topik yang lebih tetapi bila kita lihat kepada hasil pembelajaran topik sebenarnya tak tinggi pun. Dia jadi lebih tu sebab kandungan tu dia banyak cabang, dia banyak sub topik. Tapi kalau bila kita cek anda kata KJ Ketua-ketua jabatan semak rancangan pengajaran Melihatkan kepada top hasil pembelajaran topik tu Sebenarnya bukan sampai aras yang tinggi pun So sepatutnya jam pembelajaran itu Boleh jadi rendah Ataupun jadi tinggi Bergantung kepada bagaimana Hasil pembelajaran topik tu dibahagikan Dibangunkan okay? So Kalau katakan kursus yang bernilai 3 kredit sekiranya disemak andai kata bila dah semak semua total jadi 121 atau 122 okey up to 124 okey up to 124 so boleh dinilaikan sebagai kursus 3 jam kredit okey So so bagi kursus-kursus, mana-mana kursus yang um, sebelum ni, kursus dia ada, dia bernilai 2 kredit kerana uh, SLT selama, sebanyak 80 jam. And then tiba-tiba selepas saya makan, dia naik kepada 3 kredit disebabkan oleh um, perkembangan ilmu dalam bidang ataupun pertambahan topik, um, upgrading the topics daripada yang lama kepada yang baru jadi dia akan mempengaruhi okay, sebarang penambahbaikan di dalam kursus walaupun hanya sekadar penambahbaikan LO dan sinopsis kemungkinan besar jam pembelajaran dalam setiap topik itu pun akan berubah. Okay. Agak mustahil kalau tidak berubah sebab hasrat yang perlu disampaikan kepada pelajar untuk pencapaian pelajar tu dah berubah. So bila dah berubah secara tak langsung walaupun very minor jam pembelajaran pelajar pun juga akan berubah. Okay. So, total jumlah jam pembelajaran tu, contoh kalau 121 ke atau 122, bahagikan dengan national hours 40 untuk dapatkan nilai kredit. Okay. Anda kata sedia ada dua selepas saya makan naik tiga. So maksudnya kandungan pembelajaran yang melibatkan penambahan jam pembelajaran pelajar tu meningkat so that why dia dikira sebagai kursus baharu Okay? yang dikatakan sebagai um, semakan yang melibatkan uh, melebihi 30% kandungan so bila melibatkan 30% kandungan secara tak langsung secara langsung um, jam pembelajaran pelajar juga akan berubah so that's why kursus tersebut juga akan dikira sebagai uh, mempengaruhi peratus perubahan uh, kredit kursus ataupun peratus perubahan dalam kurikulum kita tu Okay, and then ini saya tunjukkan contoh bagi uh, kursus individu so bagi setiap kursus yang dah dikumulatifkan dalam table okay, yang dah dikumpulkan dalam table kita dah dapat detect okay, daripada kursus lama bertukar jadi baharu begini And then ada beberapa kursus yang digabungkan jadi satu. So SLT semua berubah. Bila berubah SLT, maka kredit juga boleh berubah. So daripada perubahan kredit-kredit khusus -kredit individu itu, maka bila kita kumpulkan untuk keseluruhan program, total daripada komponen umum, total daripada kursus teras, total daripada kursus elektif, bila dijumlahkan, dan dibahagikan kepada national hours 40 maka kita bolehlah dapat um, jumlah kredit bergraduat minimum kredit graduat okey minimum untuk um, ijazah okey ijazah sarjana muda adalah sebanyak 120 kredit okey so setakat yang Ditunjukkan ni ada apa-apa soalan berkaitan dengan SLT? Saya bukakan soalan secara langsung kerana saya lihat dalam chatting belum ada soalan bertulis. Silakan. Kalau tiada kita teruskan Dr. Tami. Är det? Okay. Okey, so daripada yang um, SLT tadi tu, um, saya tunjukkan dulu kaedah macam mana pembagian jam tu sebenarnya adalah reflection daripada um, penyamakan ataupun pembangunan hasil pembelajaran khusus. Okay. So kenapa saya saya dahulukan uh, JJPP itu kerana antara perkara yang major di dalam satu-satu semakan atau pembangunan kurikulum itu juga adalah datangnya daripada JPP. Okay. Jadi dalam membangunkan aa, hasil pembelajaran khusus terutamanya adalah perlu kita ingat bahawasanya um, LO tersebut, CO tersebut boleh diukur, boleh dilihat pencapaiannya, boleh um, kita jangkakan ianya dicapai. Okay? Datangnya daripada komponen-komponen um, yang melibatkan pengetahuan, kemahiran dan juga tingkah laku. Jadi, um, keseluruhannya kita berpandukan kepada aa, domain pembelajaran belum taksonomi, okey taksonomi belum yang merangkumi kognitif, psikomotor dan efektif, okey. Kognitif yang melibatkan akal, psikomotor yang melibatkan kemahiran pergerakan ataupun kemahiran yang spesifik dan efektif yang melibatkan tingkah laku ataupun kita, dalam bahasa Inggerisnya kita sebut sebagai behavior. Jadi dalam Ketiga-tiga domain, okay, dalam ketiga-tiga domain kita ada pecahkan kepada aras rendah dan juga aras tinggi. So yang dikatakan sebagai kognitif aras rendah adalah daripada level C1 sehingga C3. And then yang dikatakan sebagai aras tinggi kognitif daripada C4 sehingga C6. Kemudian bagi psikomotor pula P1 hingga P3 sebagai aras rendah. P4 sehingga P7 sebagai aras tinggi. Bagi efektif A1 dan A2 sebagai aras rendah, A3 sehingga A5 sebagai aras tinggi. Jadi terdapat beberapa kekeliruan yang berlaku um, dalam kita nak menyemak kurikulum ataupun nak menulis LO ni. So tak apa kita pergi satu-satu. Okey. Sebelum secara teknikal saya ajar macam mana cara nak buat LO, nak kata LO yang bagus ke tu tak adalah saya pun baru belajar. Jadi kita sama-sama belajar. Tetapi yang boleh diterima untuk senang kita ukur, yang senang kita lihat pencapaian uh, CO tersebut. So antara ciri-ciri utama bagi uh, yang dikatakan sebagai CO yang bagus, okey. So yang pertama mestilah dipadankan dengan taksonomi bloom okey apabila dipadankan bermaksud kita dipandu okey kita dipandu oleh pencapaian-pencapaian um, setiap kemahiran ataupun setiap aras daripada bloom taksonomi tersebut and dan yang kedua kita kena uh, tentukan okey tentukan skill ataupun pengetahuan ataupun behavior yang boleh student dapat secara major. Maksudnya kalau katakan kursus tu memang kita fikir student boleh dapat kemahiran penyelesaian masalah. So kita terus nyatakan dalam LO tersebut yang bahawasanya student boleh dapat kemahiran penyelesaian masalah. And then kalau katakan kursus itu boleh up to kognitif um, penilaian ataupun menilai. So kita terus nyatakan um, dalam kursus kita tu Uh, sebagai kursus yang boleh um, student capai kognitif menilai. And then yang ketiga mestilah ditulis okay, ataupun dinyatakan dalam uh, istilah ataupun terms yang boleh diukur. Okay, boleh diukur dan macam mana kita nak tulis tu sebenarnya jangan kita anggap ayat itu untuk guru. Ayat itu sebenarnya adalah pelajar. Jadi kita kena anggapkan diri kita sebagai pelajar. Bila kita tulis tu, kita fikir mampu tak kita capai, mampu tak student capai. Apa yang ditulis itu. Okay, kalau kita tulis yang lebih kepada guru yang untuk menilai, dia akan bersifat bias. Okay, dia akan bersifat sebagai outcome yang tidak bagus. Okay dan outcome yang bagus juga akan lebih umum daripada objektif yang khusus. Sebagai contoh, kalau katakan tuan-tuan tulis yang spesifik, tuan-tuan sebenarnya mengekang diri tuan-tuan untuk mempelbagaikan aktiviti dan juga aktiviti a uh, pentaksiran. Sebagai contoh, kalau tuan-tuan nyatakan okay, di akhir kursus ini pelajar dapat uh, membincangkan Ataupun membincangkan um, faktor uh, pencemaran sungai berdasarkan teori sekian-sekian. Okay, so maksudnya tuan-tuan dan puan-puan mengekang sepatutnya uh, di akhir kursus ini pelajar dapat membincangkan faktor-faktor pencemaran sungai. Buat secara umum, maksudnya bila kita nak buat aktiviti bila kita nak rangkakan apa aktiviti taksiran yang boleh dilaksanakan tu dia lebih umum dan lebih terbuka so kita boleh pelbagaikan kaedah tu okey and then yang kelima setiap hasil pembelajaran khusus tu kalau boleh okey minimum tiga. kalau nak buat empat, buat lima, tak ada masalah tapi perlukan lebih masa, perlukan lebih um, lebih uh, aktiviti yang perlu dirangkakan kepada pelajar supaya boleh capai ke semua hasil pembelajaran. So um, disarankan minimum tiga, jangan lebih lima. Okay, and then dari segi penulisan perlulah dituliskan dengan jelas. Okay, dan dalam bentuk kata um, dalam bentuk future tense okey supaya kita boleh beri kita boleh anggarkan apa yang bakal berlaku nanti and then yang ketujuh jenis hasil pembelajaran tu perlulah selari ataupun berhubung kait dengan kursus-kursus yang lain dalam um, uh, so dia boleh katakanlah satu kursus kod yang sama cuma berlainan berlainan pelajar, berlainan fakulti yang mengambil contohlah macam kemahiran berfikir. So make sure outcomes yang sama tetapi audience kursus yang berbeza. Okay. So kaedah nak mengajar, kaedah nak mentaksi boleh dipelbagaikan walaupun kod kursus yang sama. Cuma penetapan peratusan penilaian tu mesti sama and then dari segi penyampaian is based on creativity of the teachers um, kaedah penerimaan daripada pelajar is based on the creativity of the teachers. Kemudian yang terakhir sekali, setiap outcome yang bagus akan bermula dengan kata kerja. Okay, kata kerja. So kata kerja ni pun dia ada dia punya um, syarat nak kata syarat tu takut keras sangat pula. Dia ada lah tata cara yang kita boleh katakan untuk menghasilkan outcome yang bagus. So outcome yang, yang bagus okey mengandungi merangkumi tiga komponen okey yang pertama adalah kata kerja yang kedua adalah condition yang ketiga adalah kriteria atau standard ataupun level kompetensi yang boleh diterima sewaktu mendalami kursus tersebut okey sebagai contoh okey describe the principle used in designing XXX. Okay, evaluate the strengths of the weakness. So yang describe, evaluate, nah itu adalah action verbs. And then, in terms of other condition di dalam ayat itu, okay, yang mana um, behavior, perlakuan untuk dicapai itu berlaku. So ianya contoh macam yang LO yang pertama itu, describe the principle using, use in designing. Okay. So yang dikatakan sebagai itu verb. Yang hanya ada verb. So, kalau dikatakan ada condition bersama-sama dalam ayat tersebut, orally describe. So, yang orally itu adalah condition. Yang mana behavior tersebut boleh berlaku. Kemudian, bagi uh, LOs yang cukup dengan kriteria, okay, orally describe the five principles. So, yang five itu adalah standard ataupun kriteria yang diperlukan bagi menampakkan ataupun mengukur pencapaian hasil pembelajaran kursus tersebut. Okay. So, sedikit tips, okay, sedikit tips ataupun mungkin peringatan kepada kita semua dalam menyemak ataupun membangunkan um, rangka kursus. Okay. So, setiap kursus, okay, back to the nature of the course. Tak semestinya perlu ada komponen domain kognitif efektif ataupun psikomotor. Dia boleh jadi kognitif dan psikomotor dan efektif. Okay, nak ada tiga-tiga boleh. Dia boleh jadi kognitif dan psikomotor saja. Dia boleh jadi kognitif dan efektif saja. Berbalik semula kepada the nature of the cost. Kalau katakan kos itu lebih kepada pembacaan So domain yang sewajarnya sesuai dengan nature of the course tersebut adalah kognitif dan efektif. Kenapa saya kata efektif? So dari situ mungkin kita boleh uh, menilai kaedah kaedah yang terlibat dalam skop pembelajaran sepanjang hayat ataupun kemahiran digital tu. Mungkin juga kita boleh lihat dari segi kemahiran berkomunikasi sama ada secara lisan ataupun secara penulisan di dalam kursus tersebut. So bergantung kepada nature of the course. Okey. Tapi yang pasti kognitif kena ada. Okey sebab skill apa-apa saja skill, technical ataupun functional dan juga behavior itu lahirnya daripada kematangan ataupun pembentukan kognitif. Okey. And then yang kedua tidak digalakkan. Okey. So kalau tidak digalakkan tapi ada juga yang buat. So kita pun tekankan tak boleh ada dua verb. Okay. Dalam satu domain yang sama. So contoh dalam LO ada menyatakan okay, menerangkan dan membincangkan. So sepatutnya yang mana? Nak menerangkan atau membincangkan Memandangkan menerangkan ni Dia boleh jadi C2 atau C3 tetapi yang membincangkan ni boleh jadi C4 atau C5. So biasanya kita akan letakkan yang yang paling tinggi lah. So membincangkan lah. Membincangkan apa yang kita nak sudah bincangkan tu. So dalam satu LO tu juga jangan ada dua verb. Jangan ada kalau boleh um, verb domain yang berbeza dalam satu-satu um, LO itu. Contoh kalau kita nak menilai Um, kita nak menilai psychomotor dan kognitif At the same time Dalam satu-satu LO tu So, yang mana yang lebih diutamakan Sama ada kognitif ataupun psychomotor Sekiranya psychomotor So, anda katalah Menunjuk cara Pengukuran Ataupun bancuhan um, Bahan kimia dan Menggunakan radar-radar Sebagai contoh So, dekat situ LO tersebut sebenarnya lebih kepada psikomotor tetapi sekiranya pengajarnya nak melihat aplikasi daripada teknik-teknik yang dipelajari sewaktu kuliah pun boleh tak ada masalah. Cuma bila menggunakan pakai verb daripada psikomotor so sepatutnya assessment pemberat itu lebih kepada psikomotor kemungkinan yang elemen kognitif C3 itu boleh dijadikan dalam bentuk kuis yang bertulis. Okay? sebagai contoh. And then am um, pencapaian hasil apa ni lots aras pemikiran aras tinggi dan aras rendah kena diasingkan okey kena diasingkan tetapi sebelum nak capai um, aras yang tinggi perlulah mencapai aras yang rendah terlebih dahulu dan dalam satu-satu statement tidak semestinya perlu ada verb condition dan standard dia boleh jadi verb and condition ataupun verb and standard bergantung semula kepada nature of the course. So, dalam menulis ataupun memilih okay, dalam menulis action verb ataupun memilih action verb yang sesuai bagi pembangunan salah satu, satu LO, role yang patut kita um, kenal pasti dan juga ikut adalah role yang di yang diringkaskan sebagai smato iaitu specific, measurable, achievable, relevant, time bound and observable. So sekiranya pemilihan verb tersebut cukup rukun enam rukun ni so maksudnya verb tersebut adalah bersesuaian adalah bagus untuk diguna pakai bagi dapat melihat pencapaian tu secara dengan jelas. So kalau dikatakan katakan specific okey gunakan um, gunakan perkataan yang lebih jelas yang lebih direct untuk kita melihat pencapaian pelajar itu jangan guna perkataan seperti memahami ataupun menghargai ataupun mengetahui mempelajari ataupun um, dapat uh, menghafal sebagai contoh. Menghafal boleh lagi lah. Okay. So, elakkan menggunakan verb yang boleh menyebabkan keraguan kepada kita. Okay. Sebab, ialah kalau memahami kita tanya student dalam kelas apa, okay, faham tak? Semua cakap faham. Okay. Jadi, kita tak sure. Pemahaman pelajar itu adalah uh, berbeza. Ada yang faham laju, ada yang cepat faham, ada yang lambat sikit faham. So, kalau kita pakai verb yang orang kata very subjektif untuk dinilai so please elak okay? and then yang dikatakan sebagai measurable so kita boleh ukur pencapaian tersebut dengan uh, mewujudkan atau merangkakan apa apa instrumen penilaian yang sesuai contoh kalau dikatakan um, membincangkan uh, isu alam sekitar sebagai contoh so dalam nak mengukur membincangkan isu alam sekitar itu boleh dijadikan dalam bentuk debate boleh dijadikan dalam bentuk penulisan esei jadi segala yang ditulis itu sepatutnya boleh diukur dan kita boleh align dengan apa jua jenis uh, instrumen pengukuran yang sesuai okay and then achievable so achievable yang dikatakan achievable adalah lo tersebut boleh kita anggarkan boleh dicapai. Okey, Bo boleh dicapai. Kalau tuan-tuan dan puan-puan familiar dengan um, CQI kursus sampai ke program level dalam laporan cost assessment summary itu, kita akan check pencapaian PO. Okey. Kalau bagi program yang bukan kejuruteraan, so kalau 50% pelajar mencapai 50% markah bagi PO tersebut, so maksudnya student tu uh, lulus. Okey. Tetapi kalau katakan kita set perkataan untuk pembangunan LO ni yang agak sukar untuk kita anggarkan dia boleh capai. Sebagai contoh macam uh, memahami. So how can we evaluate the student that he or she is understand? Okay. So kalau boleh jangan guna perkataan yang um, memberikan keraguan kepada kita dan juga pelajar. Okay, So kalau yang jenis relevan pula, so outcome action verb yang relevan bermaksud kalau katakan kita nak student tu um, boleh bincangkan isu alam sekitar. So kalau kita tulis tiba-tiba um, menghayati isu alam sekitar. So ia agak ambiguous sebab penghayatan itu boleh berlaku dalam banyak um, dalam banyak faktor. Sama ada secara kognitif ataupun secara psychomotor, maupun secara efektif. So make sure ianya relevant dan topik-topik yang dibincangkan di dalam kursus untuk address kepada LO tersebut should be relevant. Kita nak bincangkan alam sekitar, tetapi tiba-tiba kita uh, ajar kepada pelajar bagaimana um, lebih kepada topik contoh topik. Um, uh, penjarangan uh, sayur di dalam bekas hidroponik sebagai contoh. So ianya tidak relevan kepada uh, topik ataupun isu yang nak kita tekankan tu. So kalau boleh uh, make sure topik yang disampaikan ke, untuk address pada LO itu adalah um, relevant. And then time bound. Time bound ni LO yang kita tetapkan tu dengan pemberat topik dengan SLT yang kita um, tetapkan dalam kursus itu boleh dicapai dalam masa 14 minggu. Okay. Jadi kalau katakan untuk LO yang pertama mungkin lahir daripada 2-3 topik yang pertama. So make sure dalam masa 4 minggu kalau kita rancangkan dalam masa 4 minggu boleh capai. So make sure aktiviti ataupun uh, pentaksiran yang kita buat secara formatif ataupun summative itu kita boleh lihat nampak boleh dicapai dalam masa 4 minggu tersebut. Tapi secara keseluruhannya, untuk hasil belajar kursus, kita nak lihat pencapaiannya itu adalah selama dalam masa 14 minggu. So lepas dia habis kelas, ianya boleh diaplikasi ataupun kita jelas boleh lihat pencapaiannya itu apabila student itu berada di dalam kursus yang lain iaitu bagi karakter observable. So maksudnya, outcome kita itu berhasil dan ianya dibawa ataupun ditonjolkan lagi ke dalam kursus yang lain. Okay. So setiap um, kursus. Okay, adakah Amir nak ambil soalan? Okey. Kita ada tiga soalan dari chatting box. Pertama, adakah wajar dua CEO pada tahap Kognitif uh, Atau Perlu ambil yang lebih tinggi uh, Ulangan Adakah wajar Dua CEO uh, Pada level yang sama Iaitu level kognitif Atau Perlu ambil yang lebih tinggi Okey Contohnya LO1 C3 LO kedua C3 Itu sebagai contoh lah Okey Seeloknya Um, jangan sama, okay? Seeloknya jangan sama. Kalau boleh kita tetapkan apa aras yang paling tinggi boleh dicapai dalam kursus kita. Uh, satu lagi soalan ialah berkaitan dengan uh, LO kursus untuk undergraduate untuk kursus-kursus uh undergraduate bolehkah lower order digabungkan bersama KI seperti C3 atau uh, communication skill CS boleh tak ada masalah saya bukakan soalan untuk uh, dikemukakan secara langsung Ada apa-apa lagi yang nak bertanya? Assalamualaikum. Oh, boleh, boleh dengar saya tak? Okey. Silakan. Saya dari Universiti. Kita Universiti Hotsang. Uh, saya nak tanya tentang pembinaan uh, CLO ni kan uh, untuk satu-satu course kan kita ada dalam 12 ke 14 topik ok jadi pembinaan untuk setiap CLO ni adakah dia akan memenuhi mungkin 3 ke 4 chapter jadi setiap CLO ni dia akan sentuh sehingga complete topik Maksudnya CLO uh, yang pertama mungkin uh, cover 3 hingga 4 chapter CLO yang kedua cover another 3 ke 4 chapter Hingga complete uh, 12 atau 14 chapter lah. Adakah begitu cara pembinaan yang lebih sesuai? Ke? Okay. Okay. Terima kasih. Actually dia tak ada formula yang khusus. Okay. Tak ada formula yang khusus. Kata okay topik pertama, kedua, tiga reflect kepada LO yang pertama. Tidak. Okay. Cantiknya kalau katakan ada 12 topik. Ketiga-tiga LO cover untuk kesemua topik. Okay. seeloknya begitu so maksudnya yang waktu kita nak develop a rangka kursus yang baru ataupun kita semak kursus yang sedia ada waktu kita menyemak atau bangunkan tu kita tengok daripada keseluruhan topik yang ada daripada kursus tersebut apa LO yang sepatutnya student boleh capai kalau kita pecahkan by topik sebenarnya dia akan berbalik semula kepada content based education tu lah. So kalau katakan kita nak go for OBE, so cantiknya kalau kita boleh tengok secara keseluruhan dan apa um, knowledge utama ataupun skill utama ataupun behavior utama yang boleh dicapai daripada keseluruhan topik. Ada satu soalan Dr. Amir. Okay. Bolehkah uh, kalau CO1, C5 dan CO2, C4? Okay. So mana yang lebih menyeluruh? Adakah yang CO1 atau CO2? So kalau basically yang mana yang lebih tingginya, lebih tinggi arasnya itulah yang jangkaan paling tinggilah yang kita boleh yang kita nak lihat student dapat atau tidak. Okay, so tak ada masalah CO1, co 5 CO2, co 4 tak ada masalah. Tapi selalu dia adalah setengah orang, setengah-setengah faculty dia akan buat okay, yang LO yang pertama dia go by basic knowledge. LO yang kedua dia go for the advanced knowledge and then LO yang ketiga tu mungkin dia fokus kepada skills ataupun pembangunan Sasia. Ada juga jenis formula yang um, LO yang pertama tu adalah LO yang secara menyeluruh yang paling uh, highest and then LO yang kedua focus on the skills, LO yang ketiga focus on Sasia. So it depend on the way of the faculty write. Okay. Tetapi make sure ianya konsisten. Kalau kursus yang pertama dah buat macam tu, uh, walaupun kursus yang dah ada dah sedia ada ke so revise your cost based on that concept selaraskan kita akan berhenti rehat untuk uh, selama 5 minit sebentar ya dan kita akan sambung semula pada jam um, 3 2 minit nanti terima kasih Uh, terima kasih kerana menunggu. Kita sambung, uh, kita masih lagi dalam topik jam pembelajaran pelajar dan uh, dan kita dah masuk kepada ke topik uh, pembinaan hasil pembelajaran dan juga uh, taksonomi belum. Kita sambung penjelasan mengenainya. Silakan Dr. Amir. Okay, terima kasih Dr. Zariat. So sebelum saya pergi lebih lanjut, um, terdapat beberapa nak kata formula tu tak lah Tapi sedikit sebanyak tips Untuk menentukan um, Apa domain-domain taksonomi dan uh, soft skill yang boleh Kita gabungkan ataupun masukkan ke dalam um, LO kita ya So <coughs> Jadi okay. Alright. Jadi anda kata kursus kita ada PO1, okey tetapkan PO1, PO2, PO3 dan ada PO5 sebagai contoh ya. Jadi PO1 on kognitif, PO2 on psikomotor, PO3 CTPS PO5 on TS. Ini saya terangkan bagi uh, program yang generik, eh. program yang ada standard program. Kalau boleh apply, bolehlah uh, cuba apply. So kalau katakan ada CTPS, okay, rule of thumbnya must be the highest cognitive, okay, the highest level of cognitive, range from C4 to C6, okay. Apabila ada C4, so psychomotor boleh go for P4. Okay. P4 sehingga P7 sekiranya ada C6. Okay. Sekiranya ada effective values yang ingin dimasukkan ke dalam rangka khusus untuk digabungkan dalam interpersonal skills. Okay. Sebagai contoh cara penulisannya A3 TS. Efektif pohon jangan berdiri sendiri. Okay. Sebab nanti kita nak menilai itu sangat susah, sangat sukar. Soft skills boleh berdiri sendiri walaupun tak ada embedding dengan efektif ataupun kognitif mahupun psikomotor. So secara sifirnya, tipsnya CTPS ada C4, ada P4, ada A3. Okay, ini kalau kita nak buat CPA. Tapi kalau katakan contoh, CTPS tak ada. Paling tinggi kognitif level C3. Okay, C3. So, boleh buat P3 jangan up to P4. Sebab P4 adalah highest skill Sakomoto. So, A2. Okay. Anda kata kursus tu C2. So, Sakomotonya P2. So, A tu mungkin A1 lah. Okay. And then. CTPS lagi. Katakan ada CTPS. So C5, P4 atau P5, A3 atau A4. Okay. And then kalau ada C6, P6 atau P7, A4 atau A5. Okay. So kalau C6 ni dah boleh lompat ke psikomotor yang lebih tinggi dan efektif yang lebih tinggi lah. Okay. Tapi jangan pula buat C3, P4, A4. Ni tak betul. Sebab kognitif aras rendah nak dapatkan skill teknikal yang aras tinggi secara analisis ataupun secara logiknya dia tak akan sampai. Okay, tak akan sampai. Sebab C3 is more to applying. Okay, dia masih lagi dalam tahap mengaplikasi. Tetapi apabila nak uh, buat satu-satu eksperimen ataupun uh, membuat satu-satu um, kemahiran yang memerlukan teknikal yang lebih advance. So, tak boleh sampai ke level mekanism. Mekanisme lebih kepada um, pengendalian satu-satu uh, kerja praktik tersebut tanpa merujuk apa-apa manual ataupun panduan. So kalau C4 dengan P4 boleh. okay. Uh, so ini sedikit sebanyak tips bagaimana kita nak um, pelbagaikan domain-domain kognitif dan kemahiran uh, insaniah di dalam um, LO kita. Okey. Dr Mei boleh kita ambil satu soalan Okey. Ah uh, iaitu berkaitan dengan LO, Dr. Amir sebutkan tadi saya sedang bacakan ya. Dr. Amir sebutkan tadi bergantung kepada faculty. Cuma uh, peserta perlukan kepastian, adakah bentuk LO ini bergantung sepenuhnya kepada faculty atau boleh disediakan satu set template beberapa bentuk atau susunan gabungan? Yang boleh digunakan dalam pembentukan LO Ini kerana kalau template mungkin lebih mudah Sebab cuma tinggal pilih dan digunakan Dalam rangka kursus Sesuaikan ikut bentuk kursus Itu sahaja soalan dia Okay terima kasih um, Technically speaking um, Sebenarnya lebih sesuai fakulti yang sediakan sebab fakulti yang lebih arif berkenaan dengan bidang tersebut. Cuma kenapa berlaku pembetulan LO apabila masuk JKKK ke disebabkan oleh um, ketidakseragaman ataupun ketidakpadanan. Okay, ketidakpadanan antara CO dengan PO itu satu. And then kesesuaian. Okay, kesesuaian. Sebagai contoh, kursus tersebut boleh address kepada aras kognitif atau psikomotor yang lebih tinggi tetapi tidak ditonjolkan dalam LO. Okey, tidak ditonjolkan dalam LO. Jadi, penilai-penilai selalunya akan mencadangkan uh, pembetulan yang sesuai dengan kursus tersebut. Okey. Back again, the nature of the course will be decided by the faculty. Okey. So, faculty yang lebih arif LO yang bagaimana sepatutnya um, Dinyatakan dalam kursus tersebut Cuma Dengan knowledge yang betul Dengan knowledge yang um, Lebih luas berkenaan cara penulisan Saya yakin yang setiap fakulti Boleh menulis rangka kursus Boleh menulis LO dengan lebih baik Selepas ni okay? Cuma kena tahu dia punya Rencah-rencah dia dulu Okay Haa hmm. Apa ni moderator maafnya saya nak bertanya pada Dr. Amir Alright. Um, soalan but, uh, Dr. Amir kita ambil satu soalan. Okey. Uh, secara langsung uh, sebentar ya. Okey, a uh, Dr. Amir nak bertanya tentang yang uh, apa ni formula Dr. Amin it's not formula lah yang C3 C uh, P4 dan e 4 tersebut. Ha. Uh. Okey, a uh, kalau pelajar uh, I think kalau P4 is actually uh. pelajar itu dia boleh membuat tanpa bimbingan apa ni moderator ataupun demonstrator ataupun syarah bagi saya kalau dia mencapai kemahiran itu dia dah sampai P4 tu dia dah boleh buat tanpa bantuan daripada demonstrator ya. ataupun guru dia dah sampai P4 tapi saya rasa dia tak ada masalah kalau dia capai kognitif level dia C3 tapi dia dia juga boleh capai P4 saya rasa tak ada masalah kalau daripada segi itu dia sebab dia boleh kemahiran diperolehi bila dibuat dengan dengan kerap dan dia tanpa bantuan demonstrator dia dapat 3 saya rasa tak ada masalah kalau dia C3, dia level C3 untuk cognitive dan dia boleh capai P4 di, peringkat uh, itu pendapat saya lah, saya tak tahu lah mungkin uh, Dr. Amin ada explanation yang lebih sebab bagi saya, it's, it's, not about dia boleh apply tapi dia tak boleh analisis tak, uh, ada, tak, ada, tak, ada, tak ada tak ada tak ada kaitan dengan P4 psychomotor level yang dia boleh buat dengan sendiri tanpa bantuan guru ataupun tanpa bantuan mesyarah. Hmm. Okey dia berbalik semula kepada aras rendah dengan aras tinggi. Um, saya cuba. Saya cuba sebab kursus saya melibatkan kemahiran teknikal untuk pengacaman kayu eh. Saya cuba um, beri pengeta beri apa ni, um, beri tunjuk ajar yang lebih kepada C3 okay, yang lebih kepada mengaplikasi dalam Tu, aa, dalam tunjuk ajar saya, waktu nak beri aa, main, Student amali tu, dia kena cam kayu Cam spesies kayu Jadi waktu saya Awal-awal waktu amali Saya beri penerangan sedikit sebanyak Yang lebih ke arah pencapaian C3 Okay And then apabila saya Bila mulanya kerja praktik Sebab selalunya akhir Um, di akhir uh, amali saya akan tutup dengan kuis pengecaman kayu Jadi apabila soalan kuis pengecaman kayu adalah soalan yang berbentuk aras P4 Student tak sampai Tetapi apabila yang next saya cuba eksperimentasi lagi Bila saya beri penerangan ataupun tunjuk ajar yang lebih kepada C4 Mereka boleh mem mem membezakan spesies kayu dan apabila kita buat amali tu ke arah P4, Alhamdulillah student boleh dapat. Okay. So bermaksud um, dengan C3, student mungkin beberapa student sahaja yang mampu sampai P4. Okay. Selebihnya akan go for P3 sebab mereka me perlu rujuk. Sebabnya dia baru belajar untuk apply. Okay, tapi bila kita dedahkan kaedah yang ke arah pemikiran C4, so bila kita dedahkan kepada um, amalan kemahiran praktik yang P4, mereka boleh. So saya boleh kata macam itulah kenapa saya kata C3 dengan P4 ni macam tak berapa sesuai. Dia tak kata salah. Boleh. Tetapi tengok semula berbalik kepada bidang masing-masing. Ada setengah bidang mungkin baca, cuba buat mekanisme sendiri. Okay, tapi kalau macam setengah bidang, kebanyakannya saya rasa kena boleh membezakan dulu, menganalisis dulu, barulah dia faham konsep ataupun tata cara pengendalian salah satu kemahiran teknikal tu secara independen. Okay, kalau tak, dia kalau dia masih lagi merujuk kepada manual, kepada guidelines amali ataupun kerja praktik, so maksudnya dia masih level P3 tu. So kalau C3 nak ke jump ke P4 pada saya, pelajar istimewa lah yang boleh buat. Kalau kata kaedah kita tu, kita rasa macam C3 tapi budak buat P4 so patah balik, tengok balik sebenarnya cara kita ajar tu sebenarnya dah ke C4 atau masih di C3. Kalau budak boleh go for P4, kita ngajar C3 so maksudnya mungkin cara kita ajar tu ke arah pemikiran C4. So dia macam tu. Okay. kita teruskan sesi kita Dr. Amir. Alright. Okay. So, uh, apabila kita dah identify apa domain kognitif yang sesuai dengan kursus, okay, yang paling tinggi lah bagi kognitif ataupun psikomotor mahupun efektif. So, kita pun tubulatkan dekat dalam jadual yang kita semua familiar iaitu jadual uh, domain bloom okey jadual domain taxonomy bloom so senaraikan semua kursus-kursus yang terlibat dan keseluruhan domain-domain yang terlibat okey so basically kalau untuk a uh, uh, program prasiswazah tahap 6 ni uh, jangkaan minimum domain bloom yang perlu dicapai oleh pelajar adalah 4 4 3. Okey kalau kita tengok kat bawah ni okey purata pencapaian domain tu 4 sekurang-kurangnya sekurang, -kurang, sekurang 4 4 3. So maksudnya aras pemikiran C4 paling minimum, aras kemahiran teknikal P4 minimum dan aras efektif A3 minimum. Itu untuk am um, pra siswazah bagi kursus siswazah bagi program siswazah macam master so dia naik lagilah the minimum is C5 P5 and A4 kalau bagi PhD okey C6 P6 atau P7 dan juga A4 atau A5 okey so cara kira ni okey jumlah kursus okey jumlah kursus yang ada elemen kognitif um berapa persen yang ada elemen psikomotor berapa persen yang ada domain efektif berapa persen so yang purata pencapaian domain tu perlu dikira menggunakan formula berapa kursus yang address C1 berapa, tambah berapa kursus yang address itu dan seterusnya sampai C6 and then dibahagikan dengan jumlah kursus yang mengandungi domain kognitif so dapatlah kalau 4.0 so maksudnya mencapai purata C4. bagi psikomotor pun sama, uh, P4 dan sekiranya kalau efektif tu tak cukup 3, okay, 3.00 so maksudnya perlu tambah lagi domain efektif dalam beberapa kursus untuk dapat capai aras minimum A3 bagi prasiswa siswazah So in terms of soft skills, okay, in terms of soft skills, boleh berdiri sendiri okey boleh berdiri sendiri boleh digabungkan dengan domain bloom okey selalunya akan digabungkan dengan efektif kenapa sebab kita akan menilai behavior di dalam soft skills okey menilai behavior di dalam soft skills so maksudnya kalau katakan kita nak tengok A3 dalam um, communication skills. So kita set lah kriteria penilaian kita. So kalau katakan um, tata cara komunikasinya sekadar cakap membaca slide so mungkin hanya sampai level A1 and then kalau student boleh um, membuat slide yang paling ringkas dan boleh membuat um, sedikit video for example untuk membantu Komunikasi uh, communication sewaktu pembentangan so dia mungkin dah boleh cecah sampai A2. So ia bergantung kepada bagaimana kita nak uh, nilaikan pencapaian effective values di dalam diri pelajar. So paling yang senangnya UPM cara UPM kita buat kita embedkan efektif uh, di dalam soft skills. So cara kita menilai pelajar tu lah. So maksudnya kalau katakan dalam etik um, ethic morals, okay, dalam ethic morals, so kita nak tengok dia sampai tak Level efektif mengorganisasi So kita Bangunkan task Ataupun apa-apa saja tugasan Yang boleh kita mengukur Value efektif Dekat dalam uh, Ethic moralsnya tu So it depends on the creativity Bagaimana kita merangka penyampaian kita Platform pembelajaran mereka Dan juga apa jenis instrumen penilaian yang kita nak Kawal So ada CTPS, okay, CTPS reflected to PO3, CS reflected to PO4, TS is PO5, EM on PO6, NS is on PO10, LL is on PO7, KK on PO8, LS on PO9. Okay. So boleh berdiri sendiri, boleh digabungkan dengan efektif mahupun sekomotor dan juga kognitif. So tak ada kata uh, um, tak boleh diri sendiri tak boleh sebenarnya boleh tak ada masalah okey so ini antara penjajaran yang uh, dibangunkan okey contoh-contoh yang boleh kita laksanakan dalam melihat pencapaian um, setiap PO dalam diri pelajar so ini adalah berteraskan pada konsep penjajaran konstruktif daripada belum taxonomy kepada daripada PO kepada belum kepada soft skills dan juga kepada teaching and learning dan juga assessment okey so dalam bawah domain kognitif terdapat tiga PO yang terlibat iaitu PO1, PO3 dan PO10 at some occasion PO10 juga boleh di bawah psychomotor um, okey depend on the field depend on the discipline And then psychomotor on PO2, efektif, okay, merangkumi PO4, PO5, PO6, PO7, PO8, and PO9. Okay. So ada apa-apa soalan berkaitan dengan um, hasil pembelajaran, domain hasil pembelajaran, cara penulisan hasil pembelajaran khusus. Sebabnya, antara kriteria yang selalu dilihat adalah um, keselarian ataupun kesejajaran rangka kursus kepada PO and then um in terms of penulisan hasil pembelajaran in terms of penulisan sinopsis okay, dan yang lain, -lain. so in terms of rujukan apa semua tu is back to basic so um minimum 3 yang 5 tahun terkini dari okay, daripada lima senarai rujukan. And then in terms of topik, am um, 8 hingga 12, okey. Um, penulisan untuk topik amali adalah lebih kepada uh, tajuk, okay. lebih kepada tajuk bukan aktiviti. Um, and then in terms of topik, so ada sub-sub topik yang terlibat. Okay. So kalau untuk penulisan sinopsis, okay, penulisan sinopsis am um, dia lebih kepada uh, huraian berkenaan kursus, apa yang pelajar boleh dapat daripada kursus kita Di samping topik dan juga apa yang boleh uh, student dapat daripada satu-satu kursus tu okay? So ada apa-apa soalan? Kita tak ada soalan dalam chatting box, cuma uh, kalau ada soalan secara langsung uh, Saya ada soalan Dr. Zariat. Silakan perkenalkan uh, okay, sila perkenalkan diri dan bagi masa untuk kami switch on mikrofon. Okey, uh, saya Dr Yasmin daripada SPE. Uh, saya okay. nak tanya, boleh ke kalau kita gabungkan uh, numerical skill and CTPS in one LO? Boleh. Boleh. Okey. And tapi kita tak bolehkan gabungkan NS uh, sorry CTPS dengan A kan? Kalau ikut kan CTPS okey. Kalau nak ada A, CTPS, ACS Ha, ataupun CTPS AEM Sebagai contoh Oh okay so, so, Maksudnya CTPS tu Satu kriteria A3 dengan EM Ataupun A3 CS dalam LO yang sama tu Satu kriteria Okay so kalau NS pun akan sama ke Sebab NS adalah uh, Kognitif kan Okay Jadi dia akan <coughs> Kalau kita nak gabungkan dengan A At the same time so, kita akan Cuba Dr. Sampai. Yasmin Rangkakan bentuk soalan Dalam LO tu Dalam LO tu eh ada CTPS dengan NS kan? Uh -huh. So cuba rangkakan soalan yang berbentuk CTPS dan juga soalan yang berbentuk NS. Kalau boleh gabungkan dua komponen tersebut dalam satu soalan, lagi bagus. Cuma kriteria pemakaiannya tu perlu diasingkan lah. Kalau ada dua SS supply so, kan? soalan ya? value 20%, uh -huh. so mungkin 10% on CTPS, 10% on NS. Okay. Uh, yang saya nak confirm tu lagi ni, kalau let's say kita nak uh, ukur NS sahaja okay. Tapi dalam LO tu at the same time kita kita letak juga A, effective Itu dibenarkan atau tidak? A dengan NS, ha, -ha. Uh, itu agak tough sebab kognitif dengan efektif ni macam mana tak Macam bila, mana Dr. kan? Rasmus nak melihat, contohlah A3 uh, Domain efektif menghayati dalam NS Adakah dengan melihat student menangis jawab soalan tu ada efektif value? Hmm. Okay, jadi maksudnya sama dia punya apa rules tu dengan uh, a dan CTPS lah ya yeah. NS tu oh, okey terima kasih Okay, tapi kalau katakan contoh eh macam setengah setengah bidang mm -hmm. saya rasa memang apa-apa segala jenis judgement ke dia punya behaviour tu adalah berdasarkan angka kira-kira so kemungkinan besar boleh embed efektif dalam efektif uh, dalam NS tu Okay, tapi assessment tu is a bit tough lah kalau macam tu Cara ha. dia organize formula apa yang patut digunakan untuk menyelesaikan masalah ke Mungkin okay. boleh masuk Okay, terima kasih Okay Saya nak tanya Ya yeah. Saya Rosmawati daripada SPE juga Ya yeah. Okay, uh, maka adakah uh, uh, lebih baik ber, uh, berkaitan dengan soalan Dr. Yasmin tadi Adakah uh, lebih baik Seandainya kita letak Satu uh, LO tu uh, Maksudnya uh, Satu learning outcome dia tu Satu je, maksudnya NS Lepas tu nanti yang nombor dua pula uh, Dia adalah uh, Efektif sahaja uh, Macam tu, jadi kita dah siap Bahagikan uh, pada uh, Learning outcome dia tu Okay so maksudnya masa maksud doktor katalah CO yang pertama NS, hmm. CO yang kedua efektif sahaja, macam tu. Yeah, yeah, begitu. Dapat. Okay, ah, uh -huh. Yang NS saja tu tak ada masalah. Uh -huh. Yang efektif sahaja tu agak sukar sikit lah untuk berdiri so, sendiri. So eloknya gabungkan dengan uh, soft skills yang lain. Ah, uh, maksudnya kita letak A4, uh, LL, contohlah macam tu kan. Ah, uh, cantiknya uh. begitulah. Ah, iyalah. Senang nanti okay. kita nak manage kursus tu nanti. Ah, okay. Faham, faham. Alright. Terima kasih. Okey. Ada lagi soalan? Ada soalan dalam chatting box. Mungkin kita teruskan, Dr. Amin. Okey. So, daripada um, semakan jumlah jam pembelajaran, daripada uh, semakan hasil pembelajaran khusus, so, benda yang antara benda yang terakhir lah kita boleh kata okay, benda, bukan benda yang awal memanglah kedudukannya berada di awal okay, kenapa berada di awal sebab ianya adalah ringkasan Okay, ringkasan yang menunjukkan berapa sebenarnya perubahan yang berlaku dalam kursus kita. Tetapi secara teknikalnya, nak boleh dapat perubahan tu, dia benda paling last. Kita dah tahu, kita kena tahu dulu apa yang berubah barulah kita boleh tahu sebenarnya berapa peratusan perubahan. Sebab tu saya letak yang berka perkara berkaitan dengan maklumat perubahan khusus ni benda antara yang terakhir jugalah. Sebab kita um, kita terus check based on okay, kredit jumlah kredit uh, berubah jumlah kredit bergraduat tu berubah daripada yang saya makan dengan sedia ada for example itu sebab kita yang tetapkan oh Sebelum ni 128 kredit. Yang kali ni kita nak buat 125. Ha, lepas tu cubalah ejah-ejah mana kursus yang boleh buang ataupun yang boleh kurangkan. Ha, jadi konsep tu secara menyeluruhnya dia tidak berapa tepat. Sebab dia ibaratnya kita skip banyak proses. So seeloknya apabila kita dah dapatkan input kenapa perlu semak. And then kita bangunkan PEO yang bersesuaian dengan keperluan semasa pastu kita bangunkan PO yang baru mana tahu tiba-tiba ada standard program baru masuk dalam perhutanan mana nak tahu ada standard perhutanan ada standard program sendiri jadi kena revise ikut uh, PO uh, perhutanan for example and then daripada situ kita cuba analisis okey apa lagi perubahan yang berlaku based on kursus-kursus uh, yang ada okey hasil pembelajaran kursus yang diperbetulkan ataupun disemak and then bila berlaku perubahan dalam topik ataupun hasil pembelajaran akan berlaku perubahan dalam jumlah jam pembelajaran so apabila kita collectkan semua kursus yang ada barulah kita analisis kursus apa yang berubah kursus apa yang masih kekal kursus apa yang gugur kursus apa yang tambah okey Ataupun mungkin ada kes kursus gabung jadi satu ataupun daripada satu pecah dua. Okay, itu bergantung. Macam mana boleh jadi macam tu? Sebabnya berdasarkan balik kepada um, justifikasi semakan. Ataupun jumlah jam pembelajaran yang mungkin ada setengah kursus tu, bila kita kira-kira uh, balik, lebih-lebih sampai 8 kredit. Uh, jadi mungkin patut dipecahkan. Uh, bila dipecahkan tu, barulah lebih Organize So, maksudnya Mungkin dipecahkan pada 3, 3, 2 For example So Bila Berlaku Kesegala Perubahan Yang kita dah Kontrol Dari segi Maksudnya Kita dah um, Semak JJPP Kita dah semak LOS. So, barulah kita Aware Khusus apa Sebenarnya sebenar Yang berubah Yang reflect Kepada Peratusan perubahan um, Program tu So dalam kursus umum dan kursus teras. Okay. Kursus umum dan kursus teras adalah kategori kursus wajib bagi pelajar. So setiap perubahan yang berlaku dalam kursus umum dan juga kursus teras perlu diambil kira dalam peratusan perubahan kurikulum. okay. So antara yang dikira adalah kursus yang ditambah Okay. Kursus yang ditambah. Maksudnya kursus baru lah. Okay. Kursus baru wujud dalam UPM. Okay. Tambah. So kira. And then kursus sedia ada. Kita gugurkan. Sama ada gugur ganti. Ataupun gugur terus. Okay. Kalau gugur terus. Kita kira juga. Walaupun selepas saya makan tu kosong. So maksudnya sebelum ni. Ada empat kredit. Jadi bila kita dah Uh, gugurkan tu khusus yang 4 kredit tu dah tak ada. So maksudnya berlaku pengurangan in terms of dalam jumlah kredit tu. And then khusus yang ubah taraf daripada teras kepada elektif. Okey daripada aa uh, daripada sebelum ni umum tukar ke teras ataupun sebelum ni teras naik kepada umum. Okey. So berubah taraf pun dikira cuma apabila dah di, dikira dekat Teras ataupun umum Janganlah pula kira dekat teras ataupun elektif tu Contoh Kursus ABC 123 Daripada umum sebelum ni Kita pindah pergi ke teras Contoh eh So dah kira dekat umum Janganlah kira dekat teras lagi Nanti double counting pula And then kalau kursus teras Dialih ataupun ditukar status kepada elektif Mahupun dekat umum So kalau dah kira dekat teras so no need for us to count in elective ataupun umum. So kena identify betul-betul. And then jenis kursus yang um, kalau yang gugur ganti. Okay. Gugur kursus ganti baru. Contoh gugur tiga ganti tiga. Okay. So cara kira dia adalah tiga yang semakan. Kalau sebelum ni gugur empat ganti tiga, kita ambil kira yang empat. Eh? Kalau katakan contoh um, gugur dua ganti tiga kredit, kita ambil kira yang tiga. Dia kita tak ada kira yang be yang besar kat situ. Kita tak kira yang beza. Eh? So kalau katakan tiga gugur kredit, tiga uh, kredit gugur ganti dengan empat uh, kredit. So kita ambil kira yang 4. Kalau katakan gugur 3, ganti 3, kita ambil yang 3 baru tu. Ha, okay. Dia bukan kira beza. Bukan kira beza. Okay. Tetapi kalau bagi kes kursus yang gabung. Kursus A, kursus B, 3 kredit, campur 3 kredit, jadi satu kursus C, jadi 4 kredit. 3 campur 3, jadi 4. Okay, satu kursus yang jadi empat. So kita ambil kira beza. 6 tolak 4 jadi 2. Okay. So kalau katakan yang merge 3. Okay, merge 3 uh, jadi 9. Uh, ha, yang tu tak ada beza lah. Okay, sebabnya dia gabung keseluruhan konten daripada 3 kursus tersebut. Dia besarkan kursus kita panggil. Dia besarkan kursus jadi 9. Kalau yang tak tu, Dua, dia compress jadi satu, dia compress content. So maksudnya ada content yang dikeluarkan ataupun diringkaskan. So that uh, maksudnya structure, in term of structural kursus tu berubah. Okay. Kemudian um, kursus, satu kursus dia pecahkan. Okay. Satu kursus pecahkan. Sebagai contoh kursus tiga kredit dia pecahkan kepada dua-dua. So kita ambil kira beza 4 tolak 3 tu. Satu. Okay. so itu pengiraan bagi kursus teras. Okay. Kalau yang kursus elektif. Okay. Kursus elektif. So kalau yang kes ubah taraf ke kursus teras tu. Sebelum saya makan, selepas saya makan kosong, sebelum saya makan tiga, selepas saya makan kosong. So, kalau katakan dah dikira gugur dekat teras ataupun ubah status dekat teras pergi ke elektif, So, ambil kira yang dekat teras tu lah. Yang ke elektif tu tak payah ambil kira dah. Okay. Cuma kalau untuk situasi elektif, kita tandakan lah apa kursus yang student jangka ambil. Nama, pilihan. Tapi se yang secara mudahnya, kita ambil beza jumlah komponen elektif um, sedia ada, beza dengan jumlah komponen elektif selepas semakan. So, kalau katakan sedia ada... Selama Sebelum ni adalah sebanyak 3, 25 kredit elektif and then selepas saya makan dia up to 30 kredit okey untuk selepas saya makan so kita ambil beza yang 6 kredit tu saja okey itu cara kita mengira um, perbezaan khusus okey cuma dalam part pengiraan ni cara kita design the table tu kena betul untuk mengelakkan kesalahfahaman sebabnya kerap sangat berlaku dia kursus berada di atas dia gugurkan sebab atas reason tertentu and then tiba-tiba yang kursus dia kata kursus baru menggantikan tu berada dekat bahagian bawah and then gabung pula dengan konten kursus yang lain jadilah kursus baru tu so why not if we just the two cost merge together tu jadi satu. So, cara kita design dalam table tu pun main peranan untuk um, membuatkan kita faham dan memudahkan kita mengira berapa kredit yang berubah dan berapa peratusan perubahan tu. Kalau kita just assign cost dalam table and then kita just justify, so I believe that the developer of the curriculum will get confused apatah lagi orang yang menilai Curriculum tu pun akan confused. Dan kena fikirkan juga buku curriculum yang dah lulus ke apa tu nanti tu generasi yang akan datang akan guna. Okey ataupun pensyarah lain akan rujuk untuk makluman ataupun untuk panduan kepada pensyarah-pensyarah yang lain yang akan terlibat mengajar uh, dalam program kita tu. So make sure design betul-betul table tu. Kalau perlu merge tiga kotak ah merge lah. Okey, jangan um, membuatkan diri anda confuse dan jangan membuatkan orang lain confuse. Sebabnya ia agak kritikal. Kalau katakan disebabkan oleh cara design yang tak betul, pengiraan akan salah sebenarnya. Okey. So that's why um curriculum developer kalau betul-betul nak aware sebenarnya berapa kredit berubah apa, -apa semua tu ikutlah apa apa yang saya sarankan daripada awal check on PO go for PO and then go for JJPP check on LO apa semua barulah you aware okey ini sebetulnya yang berubah kalau tak nanti tu yang akan timbul pelbagai mazhab ataupun pelbagai fahaman dari segi pengiraan aa, peratusan perubahan tu okey sebabnya cara design dalam table tu tak betul kalau cara design dalam table betul cantik clear so one time, only one time calculation dah uh, clear. Okay. So <coughs> antara yang uh, ambil kira uh, dalam peratusan perubahan ni, okay, sebagai contoh, kursus baru yang diwujudkan di UPM atau kursus sedia ada yang baru dimasukkan ke dalam suatu kurikulum itu yang dikatakan sebagai kursus baru dalam kurikulum. Okay. Kemudian yang dikatakan kursus dengan perubahan kandungan yang melebihi 30% dan bertukar kod. Okay. Jadi dia 30% merangkumi topiknya, merangkumi LO-nya lebih daripada 30%. So, um, biasanya kod akan bertukar. Okay. Nak familiarkan mungkin nama kursus pun akan bertukar. Okay. Tapi konten masih based on basic yang sama cuma bila disebabkan ada perkembangan ilmu dalam bidang so topik-topik pun memang berubah banyak LO pun kena berubah so better dinamakan kursus yang baru lah okay. kemudian um, kursus yang bertukar kredit okay, daripada 3 ke 4, 4 ke 3, 3 ke 2, 1 ke 2 okay. yang tu pun diambil kira dalam pengiraan perubahan Kemudian kursus tanpa perubahan kredit tetapi menukar cara pengenalan. Okey, sebagai contoh sebelum ni ada amali tetapi basisnya tak ada amali pun. Okey, waktu amali more to literature searching, more to uh, interviewing the people. Okey, contohlah social science punya subjects. Okey. So when the revision happen, so mungkin pensyarah ataupun curriculum developer memikirkan Segala literature searching, everything tu mungkin boleh dijadikan sebagai SEL activity dalam kuliah. Okay? Mungkinlah dia kata orang, no point lah buat 3 kredit 2 plus 1, baik buat 3 kredit 3 plus 0. So bila structure berubah daripada sebelum ni kuliah amali dan bertukar selepas semak jadi kuliah saja, so structure berubah. Okay, structure berubah. So dikira untuk um, peratusan perubahan Kemudian kursus teras yang digugurkan tanpa ganti atau digantikan dengan kursus lain. So kursus teras yang gugur tanpa ganti ataupun ganti dengan kursus yang baru. So kena kira. Kursus elektif yang digugurkan dan digantikan dengan kursus lain sekiranya jumlah keseluruhan kredit dalam kumpulan kursus elektif berubah. Okay. So dalam sedia ada 25 kredit elektif. Saya makan semula 25 kredit 25 kredit juga. Tetapi total change dalam senarai kursus. Adakah ianya dikira atau tidak? Okay, jawapannya tidak. Anda kata yang sedia ada 25, kemudian yang semak um, saya makan semula jadi 30. Dan total change dalam senarai kursus. So maksudnya berlaku perubahan sebanyak 5 kredit di komponen elektif. Okay. So yang mana yang tak ambil kira, Kursus bertukar nama tanpa perubahan. Kursus bertukar kod tanpa perubahan. So basically, kursus-kursus yang dah lama, kita nak uh, improvise semula, nak susun balik bank kursus, bank kod kursus, everything. So, um, boleh, tak akan dikira. Okay, tak akan dikira dalam peratusan perubahan. So, kursus bertukar kandungan atau sinopsis okay, untuk menambah baik bahasa ataupun cara penulisan. Kalau dulu, Um, wahyunya satu nafas sinopsis. Okay. And then kita semak. So kita pun cuba perhalusi cara penulisan sinopsis kepada sekurang-kurangnya tiga nafas. Okay. So itu tak ada apa-apa masalah. Eh. Tak akan dikira. Kemudian kursus bertukar susunan kandungan kuliah atau amali saja tanpa bertukar kod. So arrangement topik tu dia betulkan balik. Sebelum ni yang sepatut ngajar dulu dikemudiankan and then benda yang kemudian dia ajar dulu. So um, dia jadi orang kata bercelaru. Ha, so dia buat pemurnian in terms of susunan. So itu pun tak dikira. And then kursus selektif yang digugur tanpa ganti atau diganti pun tak akan dikira. Sebab kenapa? Elektif ni merupakan kursus pilihan. So kita tak jangkakan pun student ambil. Kita boleh nak jangka student ambil kursus yang mana. Especially kalau katakan perlu ambil 25 kredit untuk fulfill komponen elektif. Senarai kursus ada lebih kurang katalah dalam 30 kursus. Okay. So dalam 30 kursus tu student boleh pilih apa sahaja kursus yang dikendaki termasuklah kursus dalam program ataupun luar program. Okey? Dan kalau boleh dalam kursus selektif tu digalakkan. Okey? digalakkan. Anda katalah memang keperluan program untuk budak ambil kursus selektif dalam bidang. It's okay tapi um, wujudkan peluang kepada pelajar sekurang-kurangnya enam kredit pelajar mengambil kursus daripada luar. Okay, sama ada secara mobiliti dan digalakkan juga kalau student nak ambil bahasa global dalam elektif bebas tersebut. Okay, bukan untuk menyusahkan kita sebenarnya tetapi untuk memperbagaikan ataupun meluaskan lagi skop kompetensi pelajar tersebut. Okay. So setakat ini ada apa-apa yang nak bertanya berkenaan dengan cara pengiraan peratusan perubahan. Kita tiada soalan di uh, chatting. Okay. Saya bukakan secara langsung. Silakan. Hmm, <tong> okay, uh, Dr. Ya. Yeah. Okay, uh, kalau di kursus tersebut ada perubahan daripada, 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 daripada segi CLO dia. Hmm. Mungkin tadi dia mungkin ada uh, c 1 uh, CO1 dia tentang kognitif, CC2, C2 juga kognitif tapi di, digabungkan sekali menjadi uh, so C1, CO1 CO1 dan CO2 tu digabungkan jadi satu dia mengambil the highest level of kognitif So dia okay. ada perubahan daripada segi CLO khusus tersebut sebutlah. So okay. adakah dia di consider sebagai bertukar sebab di sini tak dinyatakan tentang CLO. Okey. Kandungan sama. Ah okey. So okay. maksudnya CLO berubah, kandungan sama. Adakah CLO berubah, JJPP berubah? Hmm, sama. Sebab dia ambil the highest level of cognitive. Instead of okay. C4 mungkin dia ambil C5 lah. Okey, so LO baru diwujudkanlah untuk replace LO yang lama kan? dia uh, is not replace tapi dia combine C, uh, CLO1 dan CLO2 mungkin CLO1 dia C4 CLO2 mungkin uh, C5 okay. jadi selepas literaliti <coughs> keseluruhan uh, keseluruhan kandungan uh, CO tersebut jadi uh, dia uh, perni mungkin dia berpendapat C5 itu mungkin diboleh gabung sebab dia boleh override C4 okey sebab uh, nak dapat bila C5 kena ada C4 kan jadinya nak. dia lenyapkan C4 jadi dijadikan CLO Uh, satu yang c4 tadi dia terus naikkan pada c5 lah instead of buat okay. dua-dua kan so yang clo kedua akan ada ganti yang baru kan tak ada tak ada tak ada macam mana tak minimum kena tiga Yelah maksudnya clo1 ialah c4 clo2 ha. c5 yeah. Okay clo3 memang tentang psikomotor clo4 okay. oh. tentang efektif lah Okay. asalnya Asalnya empat. ada empat CLO, selepas saya mak jadi tiga CLO. Ah, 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 yes. Ah, tak ada apa. Okey lah, tak ada. Itu lebih Maksudnya pada takde. pemurnian. Pemurnian eh. Okey, terima kasih Dr. Amir. Kita sudah masuk ke sesi soal jawab yang merangkumi semua soalan yang, semua topik yang telah kita tangani dari awal bengkel ini. Saya, saya bukakan. ingatkan tentang uh, nak kata yang ada data ada terangkan ke tidak tentang Transferable skills dalam table 4 macam mana macam mana transfer dalam table 4 dalam table 4 table 4 ni ada bahagian uh, Transferable skills skill Trans skills transferable skills ah uh, is applicable So, oh, sabar. ni yang Copa yang MQA punya format eh? Ha, yang baru tu transfer. Ah, di... boleh perkenalkan diri daripada mana? Saya Rauda daripada City Ah, sorry, Aa, ulang suara. Rauda daripada City Oh, you mesti mesti sabar. Okey. Ah, uh, transferable skills tu boleh sama ada hard skills yang boleh dipelajari daripada kursus tu ataupun soft skills yang ada. Okay. yang tu tak ada, tak ada isu yang tu. Dia boleh jadi hard skills maupun soft skills. Tapi selalunya kita akan listkan hard skills lah. sebab soft skills ni memang dah ternyata didokumentkan. In terms of hard skills tu, memang kemahiran spesifik daripada kursus tersebut. So itu gunanya yang kolom yang row transferable skills jadual empat kopar tu. Okey ke? Alright, sambil-sambil kalau katakan ada soalan yang nak tanya boleh kumpulkan. Saya majukan lagi sikit. So, dalam mana-mana program yang dibangunkan ataupun disemak, okey antara kriteria utama juga disebut, okey juga disebut dalam garis panduan pembangunan program akademik uh, GPPA yang dikeluarkan oleh KPT sekalipun, ada elemen hips di dalam kurikulum, okey. So amalan pendidik, uh, amalan pembelajaran berimpak tinggi Uh, dah diperkenalkan kepada sistem pendidikan tinggi negara daripada sejak tak silap saya lah tahun 2016 lagi. So ada sebanyak um, 13 amalan okay, tapi yang UPM embed daripada 9 amalan. Okay. So kalau di UPM okay, setiap program perlu ada 5 Okey, lima elemen hips daripada sembilan. Okey, yang mana? Okey, yang mana salah um, satu daripadanya adalah elemen hips ketujuh ataupun hips yang berlandaskan kepada service learning. Okey. Jadi yang UPM um, tetapkan yang wajib bagi setiap program ada adalah hips kedua iaitu empirical research. Okay. And then HIPS yang keempat iaitu internship program. HIPS yang ketujuh on service learning. HIPS ke sembilan more to writing intensive course. Jadi setiap program di UPM kena ambil satu lagi amalan HIPS untuk diterapkan dalam curriculum. Okay. Sebagai contoh, program bachelor yang di bawah fakulti perhutanan. Okay sebelum penggabungan um, dimasukkan diterapkan amalan HIPS yang pertama iaitu program uh, tahun pertama okey uh, ataupun dengan kata lain seminar tahun pertama dalam kurikulum uh, tiga program di fakulti pertanian okey contoh kursusnya adalah kem pertanian so memang kem pertanian tu kita kumpulkan pelajar tahun pertama dan dedahkan kepada skill-skill dan knowledge-knowledge uh, knowledge, perhutanan kepada pelajar-pelajar baru. Okay, jadi yang mana-mana program aa, pilih mana-mana HIPS yang selain 2, 4, 7, 9 tu aa, pilih yang mana yang bersesuaian untuk diterapkan dalam bidang masing-masing. Okay. So ingat wajib eh? Ha? kena ada. And then merujuk kepada service learning okey iaitu um, sulam dengan kata lain service learning Malaysia merupakan elemen bagi hips yang ketujuh service learning so lately ni kita kerap juga didengarkan ataupun baru-baru um, ni ada uh, perasmian ataupun uh, penerangan berkenaan sulam oleh Kementerian Pendidikan Tinggi jadi sulam ni dia lebih kepada student kita bantu satu-satu masyarakat dengan memberi servis dalam uh, menyelesaikan permasalahan yang berlaku dalam masyarakat tersebut. Okay, sebagai contoh, kalau dalam bidang perhutanan saya, bagaimana nak membantu uh, masyarakat setempat yang tinggal berdekatan dengan sempadan hutan. Okay, sekiranya ada um, risiko dari segi hubung, uh, konflik antara manusia dan hidupan liar sebagai contoh. Jadi pelajar-pelajar dengan ilmu dan kemahiran yang telah dipelajari pada tahun pertama, tahun kedua dan juga dalam tahun ketiga. So menggunakan knowledge-knowledge yang ada, pergilah berjumpa dengan komuniti setempat yang berdekatan dengan sepadang hutan. Dapatkan apa masalah yang menimpa dan cuba untuk pelajar-pelajar cuba untuk bantu komuniti setempat tersebut untuk mengurangkan, at least mengurangkan permasalahan tersebut. Okay. Mungkin boleh bekerjasama bersama dengan Jabatan Pendidikan, for example, untuk bantu masyarakat setempat. Jadi, pelbagai solution boleh dicadangkan. Dia tak semestinya boleh sampai selesai masalah tersebut. Kalau tempoh masa yang diberikan kepada pelajar tu mungkin ada kesinambungan daripada satu kohort base kepada base yang berikutnya menggunakan satu projek yang sama mungkin boleh sampai ke tahap penyelesaian masalah. Okay, tetapi bila melibatkan konflik antara kehidupan liar dengan manusia so um, agak tough situasi tersebut. Jadilah asal kawasan kampung tu pun sebenarnya tanah hutan. Wildlife dah berada dalam hutan sekian lama. Manusia datang um buka kawasan tanam sawit buka kampung tanam sayur jadi bila yang hidupan liar ni dapat detect ada kawasan baru buka ada sumber makanan lagi lagilah seronok dia pergi keluar okay, jadi macam mana kita nak men, apa ni bantu masyarakat setempat tersebut untuk bantu mereka supaya dapat kurangkan ke ha, jadi Mungkinlah ada keluar cadangan, okey buat longkang sebesar um, dua jalan raya ke ha, tengoklah macam mana. So it depend on the knowledge and skills yang student dah dapat hasil daripada pembelajaran pada tahun pertama, tahun kedua dan tahun ketiga. So itu yang dikatakan sebagai service learning. So kriteria boleh baca lebih lanjut daripada um, buku panduan berkenaan dengan sulam, okay? And then dibeza antara CBL dengan service learning. So CBL um, learning cycle tidak orang kata secara sepenuhnya. Okay. Boleh menjurus kepada um, pembelajaran bersama dengan komuniti. Okay. Pembelajaran bersama dengan komuniti. So yang bagi service learning atau sulam ni adalah lebih kepada pengaplikasian knowledge dan skills dalam membantu menyelesaikan permasalahan yang berlaku di kalangan komuniti. Tetapi yang berkaitan dengan bidang lah. Okay. And then dari segi learning cycle, so boleh berlaku sepanjang masa ataupun dalam masa yang um, singkat. Okay. Cuma beza dia, kalau CBL okay, boleh berlaku kurang daripada 20 jam. Okay. Kalau katakan yang um, sulam, boleh berlaku lebih daripada 20 jam Dua okay, puluh jam tu yang merangkumi proses pelajar um, berhubung, dan sehingga memberi cadangan penyelesaian kepada pihak komuniti. Okay. And then ada ketetapan terkini dalam uh, yang dikeluarkan oleh MQA membolehkan kursus integrasi yang dipanggil sebagai program integrasi sajana muda dan sajana. So tujuan program ini adalah membolehkan kursus teras dalam program sajana ditawarkan sebagai kursus elektif bebas dalam program sajana muda. So mana-mana yang mana-mana fakulti yang ada program master coursework, okay, ataupun master um, science yang mana ada offer kursus-kursus yang berkaitan dengan bidang, so boleh ditawarkan sebagai elektif di dalam program bachelor. Sekiranya student mengambil kursus tersebut dalam tempoh pengajian bachelor dan apabila student tu sambung belajar ke peringkat master, so boleh boleh mohon untuk pengecualian kursus. Okay. So ada apa-apa persoalan berkaitan dengan pembangunan dan semakan kurikulum. Tiada soalan di chatting room, Dr. Amir. Cuba kita bukakan kepada uh, soalan untuk dikemukakan secara langsung. Jika tiada, mungkin Dr. Amir boleh rumuskan apa yang telah uh, kita uh, uh, kendali, uh, sampaikan dari awal pagi tadi hingga sekarang dengan penekanan terhadap aspek-aspek yang uh, fundamental dalam pembangunan dan semakan sebagai uh, sesebuah kurikulum. Okey. Alright. Dalam kita membangun, menyemak kurikulum, okay, Kita kena tahu sebenarnya apa yang kita nak hasilkan. Okey. Siapa yang kita nak hasilkan dan kenapa kita nak hasilkan? Berbalik semula kepada um, perkembangan dalam bidang, input-input daripada pemegang taruh, keperluan semasa dalam bidang, trend pekerjaan. Okay. Jadi segala aspek ini sebenarnya yang mempengaruhi kepada pembangunan kurikulum. Uh, okay. Jadi hasil-hasil pembelajaran yang ditetapkan ataupun yang dinyatakan, yang dibangunkan, yang disemak semula ini sebenarnya adalah motivasi kepada guru dan juga bakal pelajar dalam um, berjuang ataupun dalam menuntut ilmu menjadi seorang graduan yang holistik dan setelah um, menamatkan pengajian tu pelajar tu dia memang boleh bekerja dalam bidang. Jadi untuk sampai hasrat itu tercapai secara teknikal daripada pembangunan PO pembangunan PO semakkan jam pembelajaran pelajar semakkan hasil pembelajaran kursus sehinggalah ke sekecil-kecil pembetulan rujukan ataupun sinopsis sekalipun sebenarnya adalah untuk okey untuk menjajarkan dan menjamin kualiti program dapat mencapai hasrat pelajar yang ingin dihasilkan. Tapi kalau katakan kita semak sekadar untuk lepas audit ataupun lepaskan keperluan semakan, maka saya percaya hasil yang kita produce daripada kurikulum kita itu akan sama saja tiada apa-apa perubahan dan wujudkan satu um, suasana dalam kurikulum kita tu adalah satu suasana yang membangunkan pelajar bukannya suasana ataupun uh, structure ataupun kandungan kurikulum yang merugikan pelajar fikirkan pelajar sewaktu buat kurikulum jangan fikirkan diri sendiri sewaktu buat kurikulum. Ha, itu je lah yang saya boleh ha, share yang mana sebenarnya kerja pembangunan semakan kurikulum ini adalah kerja mulia sebenarnya. Kita buat tu kita fikirkan kebaikan bakal anak didik kita. Okey, bukan untuk diri kita. So semua itu kalau bagi yang muslim sebenarnya semua itu pahala. Okay. So jangan berkira, jangan um, memang kerjanya banyak, kerjanya agak renyah, agak cerewet. Uh, tapi betulkan ni, eh, kita sebagai pendidik, kenapa kita buat? Okay. Sebenarnya semua itu, orang kata apa? Jelah. Uh, sumber pahala yang uh, percuma atas kita ikhlas atau tidak. Kalau kita ikhlas, insyaAllah kita akan buat betul-betul. Ha, jadi saya doakan, saya harapkan semua para akademia yang saya hormati sekalian boleh faham sedikit sebanyak, ha, boleh tahu, boleh amalkan apa yang dikongsikan. Saya pun kongsi apa yang saya tahu, apa yang saya amalkan selama saya melihat, menilai, membantu program kurikulum yang ada di UPM ni nak kata pakar tu tak lah saya pun baru belajar juga tapi mungkin disebabkan oleh apa ilmu yang saya ada tu saya cuba kongsikan dan harap-harap ianya bermanfaat so saya um, saya serahkan semula kepada tuan moderator yang mana yang baik itu semuanya daripada Allah yang mana yang kurang yang kilaf itu adalah daripada kelemahan saya sendiri. So terima kasih atas kesudian tuan-tuan dan puan-puan yang sudi mendengar dan sudi um, fokus untuk bengkel ini. Saya doakan tuan-tuan dan puan-puan selamat maju jaya. Sekian terima kasih. Saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada Dr. Amir Afan dari Fakulti Perhutanan dan Alam Sekitar atas uh, Uh, pengenalan bengkel sepanjang satu hari ini ya kita boleh kata satu hari dan saya amat bersyukur kerana uh, par bilangan peserta begitu memberangsangkan dan untuk itu saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada pusat pembangunan akademik K uh, atau Kid UPM kerana memberikan uh, uh, menyediakan uh, kemudahan untuk pelaksanaan bengkel ini dan alhamdulillah bengkel ini berjalan dengan begitu lancar sekali dan um, last but not least ialah uh, para peserta uh, yang telah memberikan uh, uh, sokongan dan uh, uh, kerjasama yang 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 hebat ya. Jadi kita uh, berakhir di sini dan uh, harapan kami ialah agar bengkel ini akan dapat memberikan manfaat untuk kepada semua ahli akademik dalam membangunkan program akademik masing-masing. Terima kasih.